Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli. Dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Selepas kemenangan kerajaan baru di PRU14 yang lepas, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir telah mengumumkan bahawa kadar cukai GST akan dikenakan pada kadar SIFA dan bakal berkuat kuasa mulai Jun ini. Hal ini dijangka akan menjadikan harga peranti dan perkhidmatan berasaskan internet akan lebih murah untuk rakyat Malaysia. Nokia kini telah melancarkan telefon pintar baru di bawah keluarga X, iaitu Nokia X6 di China. Telefon pintar ini hadir dengan skrin 5.8 inci, chip Snapdragon 636, dua kamera belakang yang menggabungkan sensor 16MP dan sensor monochrome 5MP. Kamera hadapan 16MP dan menggunakan kabel USB 3.0. Namun status kehadirannya ke pasaran Malaysia masih belum diketahui. Selain itu, telefon pintar SM Artisan R1 juga telah dilancarkan yang dilengkapi dengan skrin 6.17 inci dan chip pemproses Snapdragon 845. Peranti ini juga menyokong Quick Charge 4.0 Plus dan pengecasan tanpa wayar. Model ini dijual pada harga sekitar RM2,177 sehingga RM5,502 di China bergantung kepada saiz storannya yang mencecah 8GB atau 1TB. OnePlus pula telah memperkenalkan OnePlus 6 mereka secara rasmi. Telefon pintar ini dibina dengan skrin sebesar 6.28 inci, chip Snapdragon 845, Bluetooth 5.0, menyokong pengecasan pantas serta kalis percikan air dan ia dijangka hadir ke pasaran Malaysia dalam tempoh terdekat ini. Satu perkhidmatan penasihat kewangan atas talian telah dilancarkan oleh CIMB semalam yang dinamakan sebagai CIMB First. Perkhidmatan ini dapat membantu orang ramai untuk membuat keputusan kewangan dan ia boleh diakses dengan mudah di laman atas talian CIMB First. Akhir sekali sempena Ramadan yang telah tiba, Twitter kini telah menyokong beberapa tagar beremoji. Tiga emoji khas akan dipaparkan yang berbentuk pinggan mangkuk, lampu dan bulan purnama sekiranya tagar seperti #bulanpuasa, #iftar dan banyak lagi tagar berunsurkan Ramadan digunakan. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.